Cybersecurity atau keselamatan cyber ialah amalan untuk melindungi sistem, rangkaian dan program daripada serangan digital. Menurut FBI, di US sahaja, jenayah cyber meningkat dua kali ganda pada 2020 dan analis menjangkakan perbelanjaan di seluruh dunia untuk cybersecurity akan melebihi $120 billion pada tahun ini. So, ini adalah peluang perniagaan yang sangat besar bagi syarikat cybersecurity. Nah, sebelum kita mula, jangan lupa tekan butang subscribe. Nah, ini akan bantu kita reach lebih ramai audience dan bersama-sama kita jeli saham. Video ini dikuasai oleh VApp. Nah, VApp ialah aplikasi untuk anda research saham sebelum melabur. Nah, dengan VApp, anda boleh analisis kewangan syarikat di bawah 3 minit saja tanpa baca laporan kewangan yang panjang berjela. So, sebab itu hari ini saya nak share top 3 saham cybersecurity US. Saham pertama ialah CrowdStrike. Nah, CrowdStrike menawarkan platform keselamatan cyber yang dikuasai oleh AI dan disampaikan kepada pengguna sepenuhnya melalui cloud. Platform ini melindungi peranti dan server daripada ancaman cyber. Apakah modal perniagaannya? Nah, modal perniagaan CrowdStrike ini sangat unik kerana platform cloud yang diberi nama Falcon ini menggunakan AI untuk belajar daripada data pengguna ya, yang dikumpul, dan ini bermakna Falcon sentiasa meningkatkan keberkesanan platform dalam persekitaran okay, cybersecurity yang sentiasa berubah. Nah, disebabkan modal perniagaan inilah, 214 pelanggan CrowdStrike terdiri daripada 500 Fortune companies. CrowdStrike ini mempunyai annual recurring revenue sebanyak $1.19 billion dan mereka target untuk capai $3 billion setahun menjelang 2025. Nah, ada beberapa faktor yang boleh menyumbang kepada target ini. Pertama, potensi pasaran cybersecurity yang dianggarkan mencapai $46 billion pada 2023. Nah, banyak ruang untuk CrowdStrike menguasai pegangan pasaran ini. Kedua, peningkatan langganan pelanggan. Nah, pada tahun ini saja, CrowdStrike mencatat 82% peningkatan langganan. Nah, ketiga, pertambahan produk dan servis. Nah, selain inovasi tersendiri, CrowdStrike turut mengambil alih syarikat Preempt Security dan Humio. Nah, kedua-dua syarikat ini ialah leading provider dalam pencegahan ancaman dan pengurusan log cloud. So, kita jom kita tengok prestasi syarikat di VApp. Kalau tengok profitability di VStar Chart, CrowdStrike berada pada skor 3. Maknanya syarikat masih belum profitable. Bagi syarikat teknologi, normal untuk rugi dalam beberapa tahun awal kerana fokus mereka ialah pertumbuhan syarikat. Nah, keuntungan digunakan semula untuk tujuan R&D dan pemasaran. So, pastikan anda betul-betul faham perniagaan dan potensi syarikat sebegini sebelum melabur ke dalamnya, tahu? Saham kedua ialah Fortinet. Nah, Fortinet membina dan menjual solusi keselamatan cyber termasuklah produk fizikal seperti firewall, perisian dan perkhidmatan seperti perlindungan antivirus, sistem pencegahan pencerobohan dan komponen security endpoint. Nah, Fortinet turut menggunakan AI dan machine learning untuk meramal corak ancaman cyber. Okey, dari aspek pertumbuhan, nah, Fortinet memperkukuh kedudukan mereka dalam ruangan teknologi work from home melalui kerjasama dengan Linksys, iaitu sebuah syarikat pembuat router. Nah, Mei lalu, Fortinet telah mendapat kontrak daripada tentera Amerika Syarikat untuk bertindak sebagai pembekal solusi IT. Nah, Fortinet akan memberikan solusi cybersecurity yang perlu bagi pelbagai agensi persekutuan. Nah, selain itu, Fortinet dijangka akan menjadi pendahulu dalam pasaran SD-WAN dalam beberapa tahun ini. Nah, CEO mereka yakin yang ini boleh dicapai kerana produk mereka yang tawarkan lebih berkualiti di samping tawaran harga yang lebih rendah berbanding dengan pesainglah. Profitability Fortinet berada pada skor 8. Nah, skor yang sangat baik. Fortinet sangat efisien dalam menjana gross profit. Pengambil alihan syarikat seperti Linksys juga dibuat untuk menambah revenue syarikat. Untuk fahaman yang lebih lanjut tentang VStar Chart, nah, anda boleh sertai seminar percuma kami. Link kami sediakan di bawah. Klik tahu. Saham ketiga ialah Qualys. Nah, Qualys merupakan syarikat penyedia produk cloud security dan compliance solution yang membolehkan organisasi mengenal pasti risiko keselamatan terhadap infrastruktur teknologi maklumat dan juga membantu melindungi IT dan aplikasi mereka daripada serangan cyber. Nah, Qualys mempunyai lebih daripada 15,700 pelanggan di lebih daripada 130 buah negara. Dari aspek pertumbuhan, Qualys membuat beberapa kerjasama untuk memacu jualan. Nah, pertama, kerjasama dengan Deloitte Hong Kong. Kedua,
kerjasama dengan AMA, sebuah syarikat pembekal perkhidmatan keselamatan untuk mengintegrasi aplikasi compliance dan security Qualys kepada persekitaran cloud awam. Dan yang ketiga, memperluas integrasi dengan Google Cloud dan Microsoft Azure. Nah, keempat, meneruskan pengembangan ke China melalui penubuhan private cloud platform dan kerjasama dengan Digital China. Qualys mencatatkan skor 9 bagi profitability dalam VStarJet. Nah, skor yang sangat baik. Nisbah profitability meningkat berbanding tahun sebelum kerana kenaikan dalam gross profit. Nah, kerjasama dengan syarikat-syarikat besar untuk memacu penjualan mereka adalah berhasil dalam memastikan syarikat kekal profitable. Hebat-hebat tak syarikat ini? So, syarikat cybersecurity memang agak kompleks untuk dipahami kerana istilah teknologinya lebih-lebih lagi bagi yang tiada latar belakang IT. Tapi industri ini memang boleh bertahan untuk jangka masa panjang. Jadi tak rugilah untuk kita sebagai pelabur mempelajarinya. Nah, suka saya nak ingatkan yang ini bukan cadangan beli atau jual saham tersebut. Nah, jangan lupa buat kajian dahulu sebelum nak beli mana-mana saham. Kalau ada saham yang nak saya kupas, nah, anda juga boleh kongsikan di ruangan komen. Jangan lupa untuk apa? Like, subscribe dan kongsikan di media sosial anda. Nah, ini akan membantu kami mencapai lebih banyak audience dan sama-sama kita jelit saham. So, jumpa di episod akan datang. Jadi hari ini saya nak kongsikan antara 4 skandal perakaunan terbesar di dunia.